Hala tujuh pendidikan negara kalau kita fikirkan, kalau kita renung dari segi sejarahnya, tidak lain ditentukan oleh falsafah pendidikan falsafah politik itu sendiri. Falsafah uh, politik amnu ialah menjadikan berkiblat kepada kebangsaan. Lawan dia pas nak menggerak ke arah Islam. Jadi dasar pendidikan amnu dia tidak akan membiarkan sekali-kali orang memahami dan condong kepada Islam kerana apabila terbina terpahaman Islam ini ke dalam rakyat maka dia tak akan undi lagi UMNO. Oleh sebab itu segala elemen-elemen begitu akan dikikis, dimatikan supaya kekal uh, kiblatnya, sokongannya kepada UMNO. Ini saya akan buktikan dari segi sejarahnya satu persatu. Jadi begitu juga politik. Saya perhatikan pengalaman saya sendiri. Amnu bila bertembung dengan politik MCA, jangan ke cerita yang besar-besar perlembagaan. Cerita kantin. Saya pengarah pelajaran wilayah. Pasal kantin je antara kantin lembaga dengan kantin sekolah. Kita nak pindahkan kantin lembaga ini beri kepada kantin sekolah tender ikut biasa. Kerana harga barang oleh lembaga ini mahal. Saya nak batalkan. Tetapi bila sampai ke peringkat menteri, sampai kepada kabinet dan menteri minta saya jangan teruskan. Maknanya jangan perkara-perkara besar, perkara kantin pun menteri tak boleh buat keputusan. Jangan cerita lagi pasal yang besar-besar yang lain. Ini politik. Saya katakan tadi apabila dasar-dasar pendidikan negara bergantung kepada dasar falsafah pacai politik. Contoh tulisan jawi. Mengapa tulisan jawi itu dimatikan? Kerana tulisan jawi itu mendekatkan rakyat kepada Islam. Kalau begitu bentuknya maka akan berlaku orang-orang Melayu ini lebih mendekati Islam. Oleh sebab itu mati tulisan Jawi. Yang kedua sekolah rakyat. Sekolah rakyat ini adalah satu sekolah yang cukup bagus berteraskan rakyat dan budaya sekolah rakyat telah melahirkan banyak ulama dalam Malaysia ini. Berapa ya ulama-ulama yang ada ni lahir daripada sekolah-sekolah rakyat, sekolah-sekolah pondok. Tetapi ini dimatikan. Mengapa dia dimatikan? Kerana selagi sekolah ini hidup Maka PAS tak boleh dimatikan Elemen-elemen Islam Perjuangan Islam akan tumbuh Dan ini akan menggugatkan Partai politik Oleh sebab itu Diambilnya guru-guru Ini dan dibuatnya Jakov, Jakov ini alat saja. Al ada ke orang PAS Azhar, lepas PAS daripada Jordan Bahagian tafsir Al-Quran disuruhnya mengajar Jacob tahun 1, tahun 2, tahun 3. Ini sebagai alat dan bukannya dasar. dan guru-guru ini terus diambilnya, diserap masuk ke dalam uh, jadi kementerian dan selepas 2 tahun dia cek-cek tak sesuai guru ni dan akhirnya biar begitu saja. 149 buah sekolah rakyat Dah, di, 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 dah diserap dalam uh, kerajaan dan akhirnya mereka yang sudah diserap ini merasai dah sekarang ni ya Allah ruginya mengapa masuk dah jadi begini rupanya dan yang, ter, yang terbaru, dia urura baru ni nak jadikan pondok lagi kerana bila ada pondok bila ada padi, ada pondok bila ada pondok, ada pas itu dia formula Sanusi Junik Maka Datuk Masitah ya, Telah memuakan Mengambil pondok-pondoknya Akan dijadikan pondok kerajaan ha, Ini satu lagi proses nak mematikan pondok Dan sejauh mana ya, Datuk Masitah istiharkan Saya baca berita Negeri Kedah Pondok-pondok di -pondok Kedah dah baca dah Semua akan masuk Tetapi dibantah oleh guru-guru pondok Dan mereka tidak mahu Ya dan kalau ini berlaku, maka sekali lagi satu lagi elemen penting mendidik rakyat untuk Islam tapi dimatikan kerana faktor-faktor politik. Yang kedua, saya nak cerita ringkasnya saya nampak ahli ramai di bawah ni ahli-ahli ya dia nak berbincang. PPSMI, ini bukan oleh pakar-pakar profesional. Dia buat berdasarkan Dr. Mahathir mahu. KPPM pada waktu itu bila tanya Dr. Mahathir macam mana? Boleh ke buat? Tak ada masalah. Boleh laksanakan. Bila-bila saja. ini, <laughs> ini elemen kepimpinan pula ya. Dia mesti, kalau tidak tak boleh jadi pemimpin. Tugas memimpin ialah menyahut apa yang dibuat oleh dasar politik. Yang kedua saya nak masukkan <coughs> juga dari segi satu lagi elemen yang penting juga yang perlu kita ingat bahawa kita ada tiga parti ya sekarang ini ada satu lagi parti, parti keadilan rakyat. Dalam sejarahnya parti keadilan rakyat ini yang memperkenal dan mem memperkasakan falsafah pendidikan negara sehingga tumbuhnya sehingga terletaknya dalam perlembagaan masa Datuk Seri Anwar Ibrahim. Maknanya dua elemen, dasar negara dan hal tujuh. Satu ditentukan oleh partai, yang kedua ialah kekuatan kepimpinan menteri itu sendiri. Rahman Talib, Tun Razak. Ya, ini ada personaliti, ada kekuatan. Dan Anwar Ibrahim, Masa Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri pun silap Akan menjadi Perdana Menteri, silap, menjadi Perdana Menteri ya? <guluh> Jadi Menteri Pelajaran Dia telah meletakkan dasar yang kokoh Akta Filsafah Pendidikan Negara Filsafah Pendidikan Negara ini dah cukup Untuk membentuk rakyat Malaysia Untuk membentuk rupa bentuk manusia yang sebenarnya. Pendidikan ini, frasapa ini cukup untuk membentuk watak manusia. Membangun insan. Cukup. Proses soalnya bagaimana prosesnya pendidikan ini untuk membentuk dan membina watak-watak manusia yang dikenaki oleh negara pada masa akan datang. Yaitu secara holistik dan bersepadu yang telah diterangkan oleh yang Dr. Halimah Spice sebenarnya telah lama dulu lagi dah 1996 sudah ada aktanya tentang Spice tentang EQ tentang SQ yang sekarang bunyi QQQ tetapi dulu lagi sudah ada dalam akta ini masa Dr. Ada masa Datuk Seri Anwar proses ini dibuat sungguh-sungguh 10 tahun Bagaimana nak terapkan dalam sains bagaimana kita nak mengajar akidah. Nak nerapkan nilai-nilai akidah dalam pengajaran sains. Macam the cross curriculum. Nak menerapkan nilai-nilai. Tetapi bila tukar saya menteri lain, maka sampai lah ni. Sampai sekarang ni. Falsafah pendidikan negara sudah sepi dan tidak berbunyi lagi. Jadi pada saya, Perkara ini sudah jelas. Hal tujuhnya sudah jelas. Elemennya ialah kehendak pelaksanaannya. Pelaksanaan di Malaysia ini juga bergantung kepada menteri. Tiap-tiap minggu persidangan mula-mula menteri, mula-mula daripada bawah. Ya, lepas itu sampai kepada pos kabinet dan kabinetnya bincang tentang semua dasar-dasar. Jadi kalau menteri, perdana menteri tak mau, tak faham, macam mana nak melaksanakan? Isu yang besar sekarang ni Siapa jadi Perdana Menteri? Kalau Perdana Menteri kabur Maka pelaksanaannya orang melaksanakan kabur Kalau orang Perdana Menteri kabur Kemudian orang yang nak melaksana cerah Orang yang cerah itu tak naik pangkat Betul ya? Dia tak naik pangkat Jadi proses ini berlakulah dalam kekaburan kalau dalam kekaburan, kekaburan begitu, macam mana nak naikkan kecerahan? Pencerahan tidak berlaku dalam proses kekaburan. Jadi misi dan misi pada saya lah, kalau siapa-siapa menghentas selepas ini, sama ada pakatan ke, cukup, sudah ada. Cukup, pelaksanaan ini dah cukup dah. Soal sekarang bagaimana melaksanakan Secara menyeluruh, secara bersepadu, secara uh, penghayatan dan sebagainya. Akhirnya saya nak menyebut satu uh, tentang PPPM. Oh ya, tentang ya, Profesor Dr. Anwar ada menyebutkan tadi. Mengapa prestasi sekarang diminunur? Dua sebab. Dalam buku ya, dalam buku Plan Pembangunan Pendidikan itu ada dua sebab. Sebab pertama yang kita analisiskan, yang saya sendiri terlibat dalam pelaksanaan dia bagaimana nak berkesan bila ditukar ke dalam bahasa inggris guru-guru tak boleh menyampaikan dengan baik kepada murid-murid dalam bahasa inggris yang mengajarnya mengikut skrip yang murid pula tak faham cikgu tak faham murid tak faham macam mana prestasi nak naik ini yang berlaku dulu malaysia antara terbaik dalam dunia sebelum PPSMI. Selepas PPSMI menurun dan dulu sudah nak naik 40 60 sains. 40 sains 60 sastra. Sekarang turun balik 20. Akan turun lagi. Kalau diteruskan. Dan akhirnya yang masuk universiti profesor profesor universiti bengok. Pasal apa? Pasal UPSR 5A. Tetapi Uh, apa SPM straight A. Tapi bila tengok asas-asas sains, asas matematik lemah. Kerana mereka dapat A bukan kerana keupayaan tinggi tetapi nak naik nak jaga politik. Putusan perbezaan pun dasar ditentukan oleh politik. Naik dalam keadaan kabur yang lemah cikgu mengajar, lemah murid tak faham. 5A ningkat tak pernah turun. Orang kampung pun bukan main bagusnya UMNO. <laughs> Pelan pembangunan pendidikan. Pelaksanaan. Pelaksanaan cantik. Perbahasan cantik. Buku ni cukup bagus. Dibuat oleh profesional. Saya akui. Bila saya baca tu, dia mendedahkan perkara yang sebenar. Semua aspek. Tak baca, beli buku ni. Bagus. Pendedahan tetapi proses pelaksanaannya macam mana? Ha, ini, ya. PBS. Pentaksiran berasaskan sekolah. Ini cukup bagus. Dia nak menilai sekarang bukan kognitif saja, tetapi keseluruhannya. Sehingga ada bank satu sampai bank enam. Bank satu faham yang yang bank enam ni melaksanakan program apa yang telah dipelajari. Cantik. Cukup cantik. Tetapi pelaksanaannya setakat umum. Yang menilai PBS ini, dua soalan. Satu soalan kementerian, satu soalan daripada sekolah. Yang nak menilai ini, satu hal. Tetapi proses pengajaran tak berubah macam lama. Yang tukar ni, yang nilai ni, nilai ni bukan ada syarat cukup cantik. Tetapi proses-proses lama, mana nak jadi Nilai masakannya masukkan ke rumah tapi masak tak apa-apa. Bagaimana nak beri bank satu sampai bank enam? Ah ha, ini dah timbul kecelaruan sekarang ni. Cikgu tak pecah, eh, cikgu menilai tak betul. Ibu bapa pun mula dah confused dan macam-macam. Dan cikgu pula nak masuk ke internet markah ini tak boleh tidur malam. Sedangkan duit banyak habis. Berbalik dari duit. Malaysia antara tertinggi dari segi kos pembelanjaan. Tetapi duduk nombor tiga yang terkebawah. Maknanya paras cemerlang, sederhana, baik, sederhana, lemah. Lemah tu bawah lagi. Mengapa? Sebab kos ini tidak dituju kepada kepada proses pembelajaran tetapi kepada projek-projek di mana duit boleh masuk pada koroni. Itu tak perlu bilang lah. Tengok sendiri lah pengalaman masing-masing. Jadi kalau kalau proses ini, begitu juga sekolah sesi petang. Yang disebut oleh, uh, oleh, doktor tadi kan. Sekolah sesi petang ini sepatut lama dah boleh kita buat sekolah satu sesi. Terutama di Kuala Lumpur. Sekolah Kuala Lumpur ni satu sekolah, dua satu bangunan, dua sekolah. Cuba tengok. Habis wang ni ke mana? Uang ni dia beri kepada program projek-projek kepada di mana? Sahabat dia boleh dapat projek. Sekolah yang jauh-jauh dia buat 12 juta. Orang pun tak ada. Murid pun tak ada. Sekolah kosong. Tapi terus dibuat. Sekolah yang dua sesi tak diusik. Sekolah yang dua sesi. Sepatutnya wang ini sudah proses ini mengambil masa. Sepatutnya sudah ada. Sudah cukup untuk ada satu sesi saja yang keberkesanannya sudah jelas tapi tidak bergerak ke arah itu yang dibuatnya dewan-dewan besar padang-padang yang duitnya berjuta-juta ratusan juta tetapi sekolah dua sesi terus dibiar sampai sekarang itu pun, maknanya duit banyak tetapi tidak digunakan secara efektif untuk pembelajaran dan proses pengajaran dan pembelajaran balik tadi sepatutnya ya nak melaksanakan PBS ini dia latih semuanya, dia beri kepahaman seluruhnya daripada pengarah pelajaran sampai ke uh, budak pejabat. Seluruhnya dipaham baru pelaksanaan. Ini dalam kekaburan dia melaksanakan menjadikan hala tuju tidak jelas dan akhirnya orang sudah tidak percaya dan apa nak jadi. Sebagai orang politik, maka kita ada pilihan lain. Kenalah cari pemimpin-pemimpin yang yang jelas boleh bawa kepada konsep pendidikan yang sebenarnya seberapa segera kerana dengan ini kita masih lagi belum terlambat tapi kalau dibiarkan dia akan terlambat sekian terima kasih